Hitam. Lu duduk mana? Sini punya tempat. Ha? Oh, lu jaga parking sini ya. Lu jaga parking sini ya. Tak apalah. Ada orang bayar parking. Oh. Lu jaga parking sini ya. Oh. Umur sudah berapa? Nak beli makan ke macam mana? Oh. Oh, dia orang bagi kau makan. Ya. Dah. Dia dapat makan tapi dia tak makan. Dia jaga parking kat sini. Sitam jaga parking kat sini. Ya, Sitam ah. Sitam. Oh. Bila malam kau tak nampak kan? Tengok semua hitam, tak ada pun. Sikit pun tak ada putih. Oh, nak manja-manja pula kau Jaga parking kat sini tau. Hitam jaga parking kat sini.